Seri Jabatan Meteorologi Malaysia. Kita ke perkembangan berikutnya. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberi keterangan hampir 10 jam di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Putrajaya hari ini. SPRM menyoal siasat beliau berhubung dakwaan menggunakan dana milik Yayasan Akal Budi ketika dipanggil memberi keterangan buat kali ketiga. Beliau tiba di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya pukul 9.20 pagi tadi. Anak beliau, Datuk Nurul Hidayah dan abang kandung bekas timbalan Perdana Menteri itu, Datuk Sri Muhammad Nasai Ahmad Tarmizi, turut dipanggil untuk siasatan hari ini. Mereka dilihat meninggalkan bangunan SPRM pada jam 5.45 petang. Sumber SPRM memberitahu mereka belum selesai menyoal siasat beliau berhubung kes berkenaan dan akan dipanggil semula dalam masa terdekat. Kali pertama, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid dipanggil SPRM pada 2 Julai lalu dipercayai membabitkan siasatan 1MDB. Sekitar RM800,000 dana Yayasan Akal Budi didakwa digunakan untuk membayar bil kad kredit beliau dan isterinya. Datuk Seri Dr. Zahid mengakui perkara itu tetapi mendakwa ia kesilapan kaki tangannya.